بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه Wa man sar ala nahjihi wahtada bihadihi wastanna bi sunnati li yaumiddin amma ba'du muslimin dan muslimat para jemaah para pencinta ilmu para peminat mengaji alhamdulillah pada hari ini 8 hari bulan 11 23 kita sambung pengajian kita dalam kita Simarul Jannah. Simarul Jannah. Tajuk yang kita akan bincang muka surat 58. Muka surat 58 baris dari atas yang ke-6 dari atas. Tulis tepi kita dan apabila engkau kosat tulis tajuk dia adab adab ke tandas ada ke bilik air nak buang air ke nak ambil wuduk ke apakah adab dia dalam kita Arab kata wa idza qasatta baital khala li baulin aw gaaitin falbasna 'alaika wastur ra'sak wa qaddim rijlakal yusra fi dduhul wal yumna fi lkhuruj kita ambil hak kita lah Melayu selalu dan apabila qasat engkau maknanya apabila engkau nak menuju ke tandas qasat engkau akan jamban sebenarnya jamban ke jambang Nung gong <Susuk> betul dalam kita ni jambang kalau jambang apa dia eh ja, jamban ni Ha, dia tulis jambang. Betul lah. Ini bahasa bahasa orang petani. bagi dia, bagi dia jambang belakang jambang. Saya Ben dia tak panggil ni. Apabila kosak engkau akan jamban, tandas, kerana nak buang air kecing, oh, dia takut pelayu, air kecing kau berok, ha, mudah, main air kecil, air besar ni payah ha, pakai bui, bui derek selalu mudah maka pakai olehmu akan dua madas awe gapo dia madas gapo madas Nah, eh? capal boleh madas mana capal selipa terompoh tak apa ha, dia sebab pakai selipa nak pergi tandas dan tutupkan olehmu akan kepala kamu. Ha, jadi Selipar kena pakai, kepala kena tutup. Kena pakai tuala tutup. Dan dahulukan oleh kamu akan kaki kiri pada ketika masuk dan kanan pada ketika keluar. Ha, ini jelas lah. Cuma yang kita nak huraikan tentang tutup kepala tadi. Le ni berapa orang yang kita nak tutup kepala? Berapa orang? Jarang tutup. Dia tutup mata kain tu masuk itu sakut itu tak ada. Tulis anak, pelajar tulis. Boleh katakan ramai di kalangan fuqaha, ulama-ulama Pekoh mengatakan sunat taghtiyatur ra'si asna aqda'il hajah. Sunat tutup kepala ketika qada hajat. Dan mereka letak tutup kepala ni termasuk adab al khala adab ketandas kenapa ha, dia ada kenapa tulis kerana hadis yang diriwayat oleh Imam Al Baihaqi Al Baihaqi keluarkan hadis ini dalam kitab dia Syu'abil Iman daripada Aisyah radhiyallahu anha diriwayatkan Dikatakan bahawa nabi bila masuk tandas dia tutup kepala. Masuk tandas tutup kepala. Qala An-Nawawi taleh. Qala An-Nawawi hadis ini daif. Ha. Nawawi kata hadis Abi Haqi ini daif. Wa qad ittafaqa al-ulama ala anna al-hadis mursal Wa daif wal mawquf. Tapi ulama-ulama hadis kata walaupun hadis ni mursal ke dhaif ke mauquf ke yutasamahu diperlonggarkan dalam bab fadailul amal. Dalam bab nak ambil amalan boleh. Maknanya kalau kita kata kenapa tutup kepala tu ada hadis dhaif menceritakan demikian bolehlah setakat tu tapi kalau kita kata ini satu sunnah sukar sebab sandaran dia lemah. Sandaran dia lemah. Ha. Jadi dua perkara di sini. Yang perkara yang pertama apa ni pakai capan masuk tandas. Yang kedua yang kedua apa ni tutup kepala. Bahkan tengok dalam kitab Pekoh syafi'i ini Dia kata apa Wa qala ba'du ashabina Sebahagian ulama syafi'i kata Kalau tak ada kain Tetap tak tangi atas kepala Siapa begitu sekali noknya. Tapi kalau macam mana Hadis ini hadis da'if Cuma dikatakan Yuta sama Maknanya Tidaklah besar sangat Masalah tutup kepala Kalau tak tutup pun kita nak kata makruh pun tidaklah sebab hadis sandaran itu tidak kuat hadis dia tidak tidak kuat adapun hadis dahulukan kaki kiri masa nak masuk keluar kaki kanan dan baca ha ah ni baca doa ni sahih ni kita baca dalam kitab kita ni ada dalam kitab perisai muslim ada jangan lupa baca apa baca doa dia Allahumma Inni a'udzu bika min al khubusi wal khabais. Khaba baca bila ni? Waktu nak masuk jangan, jangan masuk, jangan masuk dulu. Mudahlah tanda bunyi Allahumma. Ini a'udzu bika ni orang tak pok lagi ni baca dah tanda selak sebelum masuk. Kita buka pintu nak masuk tu, sebelum kita langkah kaki kiri masuk, baca doa ni dulu. Sebab apa? Makna dia bagus. Tengok makna dia. Dengan nama Allah, Allahumma inni a'udzubika, ya Allah aku minta berlindung tulis makna tu. Dalam buku awak tak ada makna. Aku minta berlindung kepada minal khubusi daripada khubus wal khaba'is, daripada gangguan syaitan jantan dan syaitan betina. Kita tak nak dia kacau kita. dan pada ketika keluar daripadanya keluar dari tandas kita baca ghufranak kata ghufranak ah itulah ghufranak paling pendek paling pendek ghufranak kalau nak panjang lagi alhamdulillahillazi azhaba anni wa afani kata benar saya ingat alhamdulillah. Al ni alhamdulillah alladhi azhaba anni al-adha wa afani tulis makna dia ghufranak keampunanmu ya Allah segala puji bagi Allah yang telah menghilangkan daripada kami penyakit dan memberi afiat kesihatan pada kami eh awak kita ni kalau boleh keluar benda-benda hot -benda nak keluar dalam perut kita tu happy tak happy sudah tu oh sukalah boleh keluar kalau tak boleh keluar apa jadi hospital hospital lah kita nak keluarkan benda tu ha, jadi bila kita keluar dengan mudah kita puji Allah Ta'ala kerana telah memudahkan urusan kita kita kata Alhamdulillah Tengok lagi. Wala tazkurillah ala Tengok. Dan jangan sebutkan nama Allah, jangan duk berzikir. Atas ini kelakuan melainkan dengan hati jua. Mana dalam kita duk tanda-tanda contohnya bunyi azan. Nak jawab tak jawab? Jangan jawab. Lah mau hayya ala salat. bila dia la haula wala ada tanda. Eh hey, parok lagi tu apa? Jangan buat. Bukan tempat dia situ, tempat zikir. Kalau nak zikir juga dengan hati je. Kita jawab dengan hati azan. Nanti bila keluar tanda nanti kita jawab penuh azan. Doa -oh, lepas azan tu jawab bila? Bila keluar dari tandas. Dan jangan engkau sertakan sesuatu yang ditulis atasnya nama Allah. Ha, jadi jangan tu jangan bawa jangan bawa tulis saya tulis saya bawa kitab kau bawa ayat ke bawa Quran masuk tanah jangan tinggal luar. Kerana membesarkan akan dia. Tulis membesar tu kena tambah sendirilah awak tulislah bahasa baku awak tu. Bahasa baku kita tu tulis sendiri Ini bahasa petani ni Kerana membesarkan Air Dia kata arak Kerana mengagungkan Membesarkan Memuliakan nama Allah Yang tertulis di situ nah, Jangan dia bawa masuk Kita kau tinggal Kecuali tempat yang tak sesuai nak tinggal Contohnya kita bawa beg Dalam beg kita tu ada ada kitab Tapi jangan buka beg tu ha, nah, Boleh lah kita bawa kalau tak boleh tinggal luar Mungkin tempat ni berbahaya Kalau kita tinggal Jawab dia Assalamualaikum Tak ada nah Jadi kita bolehlah bawa masuk Tapi dalam bed yang tertutup Yang buka Timbul soalan Nak dengar soalan Dalam handphone kita ni ada ke tidak Ada kuraik Boleh tak kita masuk dalam tandas Hai. Hey? Tadi kata boleh masuk roh. Boleh masuk pula dah, Boleh ke tak boleh? Masuk roh ada tanda. Ah, sudah. Masuk roh ada tanda. Boleh ke tak boleh? Sani kata tak boleh, sani kata boleh. Kat mana semua ni? Ah, dia panggil ayat provokasi. Kita kata masuk pun ada tanda boleh. Lepas tu aku tanya pula masuk kera ada tanda. Tak boleh lah. Jadi dalam handphone kita ni ada Quran. Betul tak? Tapi kalau kita ambil kapok kita belah paum. Jumpa Quran ada tu. Ha, maka kalau waktu nak masuk tandas tutup lah dia punya skrin tu. Jangan duk tulis Quran situ. Lah, ha, lamo Lama oh, waruk sangat eh. Baca-baca Quran. Biasa nak buai air. Pakai bawa sekali dengan, dengan apa ni, ayat Quran tertulis situ. Ha, dengan ayat Quran gini tak boleh lah. Terbuka. Tutup. Padamkan dia. Jadi gelak lemak gini tak apa sebab dia tak ada pun Quran dalam ni yang ada Bayang Quran kalau bayang Quran tak ada juga tak boleh masuk juga kita boleh masuk tanah hadap kita ni pelajar-pelajar tahfiz ni boleh masuk tanah hadap mu masuk mana Quran dalam dalam pelajar tahfiz dia ada Quran tu ada Quran berapa juz dah Quran lah pun awak ha, ada 19 ada khatat 30 patut nak masuk tanah mana nak masuk tanah mana Ha, jadi kita tak ada ada Quran dalam tubuh kita tapi zat Quran ada ke tak ada? Tidak ada. Nah, macam lah handphone sini pun tidak ada zat Quran dia ada bayang Quran. Maka tutup skrin boleh masuk. Oh kalau tidak gamal lah. orang okay, curi tunggu tunggu tepi tandas. Betul tak? Cik haram tu bawa masuk telefon tinggal sini. Kita tinggal dia ambil dia tak haram pula. Jadi ha. Dia tahu hari apa dia? Dia pencuri. Nah, jadi Allahu Akbar. Ini cerita cerita masuk tandas. Nah, jadi kena ingatlah tulis-tulis ayat semua tu yang hati-hati. Dan nasihat khas kita kepada anak-anak kita ni pelajar-pelajar kita buku-buku buku yang kita belajar ni kebanyakannya ada ayat Quran, ada nama Allah, ada nama Nabi SAW ada tulisan-tulisan yang baik-baik jangan letak ikut seh letak dia tempat-tempat yang tempat tinggi yang duduk alapit tidur kalau hak rusak jangan pergi tambur di belakang tu tutup lepak molek simpan betul-betul ha. -betul. jadi orang tanya nak macam mana kitab kita kita lama ni tak boleh guna dah rusak lah ni pihak kerajaan pihak syarikat swasta dia ada tempat pelupus kitab dia boleh bakas situ Oh, hai, nak pergi lupuh mana kita tak tahu. Kita bakas sendiri ya. Ambil tempat pembakaran yang bersih, kita bakar. Kalau dia debu tu jangan duk kita tak tempat yang tempat orang tak pijak. Boleh. Bukan bakar kerana menghina. Bakar kerana nak menjaga kesucian dia. Itu bolehlah. Jangan kalau bakar Quran kerana hina, macam orang bergapa dulu hok bakar Quran, dan mak kau gapo benda. Eh? Sweden. Ah ha, itu dia menghina lain kita bakar kerana nak jaga Quran ah ha, itu itu dibenarkan dan di dibolehkan sini jarang payah yang adanya sini kertas-kertas recycle ada tapi untuk buku-buku agama tak ada anak kalau anak boleh cadang ke kerajaan tak kira kerajaan lagi mana pun dia kena tiru di Arab Saudi di Arab Saudi setiap masjid dia ada satu tong dia tulis aurak muhtaramah aurak muhtaramah ni kertas-kertas yang ada kemuliaan macam buku-buku sebab buku selibah harak ni mengaji sahih pun ke ada bismillah ada selawat ada baca ada ayat Quran jadi buku sekolah ni habis sekolah ni, campur dalam tok dalam tu siapa bukan tu siapa tu dia panggil aurak muhtaramah ha, dalam tu ni khas dia akan ambil di tempat pelupus Ha, comel. Jadi senanglah kita. Tak ada kita kita ulama tak guna. Kertas-kertas soal khabar, soal khabar Arab ni semua tulis Arab, bismillah ada tu ada nama Allah Taala. maka uh, kita kena letak di tempat dia. Jadi di, di negeri yang tidak ada tidak ada apa ni khidmat ni kita sendirilah kena khidmat. Insya-Allah kita akan buat belakang tu tempat pembakaran kita kita yang tak boleh nak pakai dah duk tambo situ pun susah juga baik kita lupus dan kita selamatkan dia daripada dihina dipijak orang ataupun duduk atas sampah nah, itu yang kita berak sekarang baiklah yang seterusnya dan jangan engkau bermain-main dan jangan engkau berkata-kata berbual-bual melainkan kerana darurat nah, ada kau yang buat ada lah, tanda ada dah. Hak so sebelah bilik ni sebelah bilik sebelah. Ya ya dia ya, dok buar tu macam kedai kopi nya buat. Lah perbuatan itu tidak baik dilarang kecuali darurat. Darurat apa? Darurat apa? Darurat ni dia panggil orang tanya kita. Mama, you ada dah jambe ada ada aku sini je saya kat sini ana maujud nah. Boleh kita jawab. Awak nak ikut ke tak? Nak. No. Patah tu sudah lah. Cukup. Ini dia buah pula. Aduh jangan dia buah. Itu bukan tempat berbuah-buah. Ha, sebelum kita pergi jauh ni. Ada satu lagi. Kak jemputan. Kak, kak jemputan ni kau. Kak kawin ni kebanyakannya. Ada kata tak tulis bismillah sini? Ada tak? Tulis bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum lagi tulis. Semua tu assalamualaikum. Semua tu kalimah-kalimah Allah. Jadi kalau lah kak-kak macam ni jangan campak. Jangan tahu si, masuk dalam kawasan ketah-ketah aurat muhtaramah untuk di dibakarkan dilupuskan. Kalau kita tak nak simpan lah kalau kita nak simpan macam kita ni kak-kak putar orang ni kita tak ada buku. Orang panggil buat ke apa ni? buat nanda dah buku tak apa kena kena tengok oh 5 tahun dah dia ni nikah Jopo pula eh 30 tahun dah dia ni patut tu apa ha, jadi kita ada ada dia punya dia punya nama tu ha. jadi orang yang nak buat kad jemputan jangan duk tulis macam macam situ tulis doa lah tulis, tulis, sebab kad jemputan ni biasa orang campak orang akan tahu kosi ha. jadi tak usah tulis ambil berkat lah ambil berkat dengan doa lah dengan doa ha, kita kita sendiri tu doa begitu tu bismillah baca jadi jangan duduk buat benda-benda yang yang boleh uh, menghilangkan uh, kesucian nama Allah Taala itu baik ada orang tanya pula dia kata kalau pakai kepiah masa tadah oh tutup padahlah kepiah tu kau tak tutup pakai serbet kau tutup lagi besar dan jangan engkau angkat akan kain engkau melainkan kadar yang ditakuti kena najis maknanya kita bila kita tandas kita nak angkat kain nak selok kain tu jangan selok tinggi Hapuk habis kalau bahar angkat sekodanya kita tak tak peci air saja. itu kita angkat itu baguslah Hmm. Dan berlindung olehmu pada tempat Yang tiada melihat Akan dikau oleh seseorang Kita kena sembunyi Kita nak buang air ni kita pergi tempat orang, orang tak tengok Mana tempat orang, -orang tak tengok Dah lah tanda Besar masalah kita dah. zaman dulu ni cerita ni Dulu kalau kita nak buang air Di kampung ke mana dah Mana tempat buang air Belakang pokok belakang pusu oh berat ingat di tepi sungai kita dulu budak-budak naik atas pokok buat air kalau betul ada orang lalu ke bawah juga abdan ah, yang molek ah, dia tak boleh jadi kita kena sembunyikan jangan tunjuk kita duduk buat air situ Loh ni mana ada orang sembunyi kalau di di bandar-bandar tu tempat buat air dia pakai pecacah situ ya nah sebelah hal ni sebelah hal ni badi selok situ ini nak antara berak benda yang berlaku kalau kalau nak buat macam tak bolehlah macam tu sebab tu dia suruh duduk buang air bukan berdiri berdiri buang air banyaklah terpecik ke ke kita dan sebagainya jadi banyak masalah jadi para pelajar kita kena banyak belajar adab jangan duduk selok takaluk Ada orang tanya pula budak-budak tanya ni. Dia kata, orang sekarang ni masa tandas buat kain tu macam mana? Tak buat kain dah tandas. Ha. Pasal itulah di antara kita tak mau bagi tengok supaya jin tak tengok kemaluan ni bila kita nak buka pakaian kena baca bismillah. Kita bila baca bismillah jin pun buta mata dia tak nampak dia punya kemaluan orang. Habis kalau kita buang kait, buka kain tu dan tanda kalau sore awak tak apalah. Jangan bagi bagi buka pula. Ha. Tapi seeloknya ada ada kain basahan, itu lebih baik. Kalau tak ada pun kalau tak ada orang tengok tak apa. Kalau ada orang tengok tak boleh. Dan jauhkan olehmu dengan sekira-kira tidak kedengaran daripada engkau suara eh hey. kena duduk jauh tandas tu tamu-tamu hok dia, panggil berok kesak eh bunyi eh, eh dalam dah tandas dah huh, bunyi satu lagi orang sakit perut meletup dalam tandas jadi eloknya duduk jauh jangan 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 bagi bunyi dan juga jangan berbau daripada engkau maunya. Ya. Jadi sekarang ni kita ada tandas, ada pintu, tutuplah pintu. Tapi setengah tandas ni dia tak buat dinding sampai tinggi, dinding separuh je, bunyi. Bang atau tak bang? Ah. Oh. Uh, Ana teringat cerita kita pergi melawat ke negara Cina. Nak dengar ke tak? Nah. Waktu anak pergi melawat negara Cina tu, kita zaman yang sehat muda dulu kuat berat. Tiap tahu di Nak ambil pengalaman. Kata dia tak ada cerita lagu ni. Nah, dengar orang cerita ya. Dia rendah ya dia punya tandas. Bukan dia sekat kat dada ya. Tandas. Tandas dia bilik air dia dia tak ada tak ada baik. Dia pakai pakai cembok dengan teko gitu. Dalam jambe tak ada paik Jadi kita kena masuk teko kendi, batu istinja dengan tisu, batu basuh mudah dia ikut pekoh betul istinja istinja dengan batu dengan batu dengan batu sombak lah dia punya tandas jadi kita ustaz-ustaz hok -ustaz, Melayu ni orang Arab kata al jawa kal orang Jawa ni dia panggil kita ni Melayu dia panggil orang Jawa orang Jawa ni macam itik dia kata kuih mai air itik suka mai air dak itik oh ini jenis hitik lah, kau ni jenis itik belakang ni mai air kuat tak cukup lah tu. ni basuh warna tak. Cina boleh basuh steker cukup. Jadi badi hollow kat atas. Mau jangan dah. Woi, sebelah tu. Tak cukup ni. Oh, ustaz lain pula hollow pula tanya. Masuk. Jangan jenguk atau hollow je Hai panjang cerita. Dalam poket jubah ni kira lah dengan botol air mineral alik kiri kan penuh. Tak cukup lagi air. Ha kata penak orang okay, Melayu mari melawat Cina ni penak. Le ni banyak tanda-tanda tempat kita ni pun di negara Arab ni pun di Madinah di tanah Arab dia tak ada pai. Tak ada pai tak Ada tempat cik dia punya gapo ataupun ni wayah tu bikok bawah tu. Oh payahlah orang okay, kita biasa lagu ni. Oh hey. okay, kok. Tapi kita ada lesen sah, ada tongkat, kita boleh masuk dia dipanggil tanda OKU. Ah ha, OKU ada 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 pai. Ha, kata waktu ni lah nak jadi OKU nya kita. <laughs> <laughs> ada juga faedah dia dalam hidup ni lah. Nanti kau tu jadi OKU. Okay. Bawa bo bo ni jap tukar. Eh habis cerita tu bile ni? Jalah ya, jalah. Nak lak dengan tisu boleh, tapi membeso. Panjang hidup awak ni pernah ke lap dengan tisu? Sah. So. Sudah-sudah lak dengan tisu tak pasal, tak apa. Kita belajar dekat istinja ni sama ada dengan batu atau dengan air. Kalau kalau dua tu nombor satu kembar dua-dua. Mula-mula dengan tisu dulu dengan dengan batu dulu buai dia punya uh, zak hot tertinggal lagi sebab tu basuh dengan air. Itu nombor satu Darjat yang kedua dengan air saja. Darjat yang tiga dengan batu. Lah ni orang okay, pakai tisu. Sah dah kalau kita tak basuh air pun. Masalah kita jak budak lagi duk dengar orang okay, orang okay, apa ni. Orang okay, perli. Dia kata kau orang bukan Islam, waktu jenis tak pasal juga. <laughs> nah, jadi kalau kita tak pasal juga, jadi setarah dengan dia juga. Jadi itu jadi payuh tu. Kita tak boleh kata ke orang, kita kena belajar dengan dia. Tanya orang Cina, you ada problem sini, air dengan tanah ni. Cukup dia kata, yakfi. Yakfi mana aku tu, botol lagi dengan Holo ke atas dia, dia ni. ni. tak cukup. <laughs> Mari saya bila holo ambil air, ambil air, holo pulak ke atas. Oh, saya Rasa perik nak pergi pulak ni. Perik ke jambel, perik ke jambel. Perik ke jambel. Fayuh. Ha. Ha. Macam-macam. Kena jalan hidup ni. Kalau tidak kita tak jumpa bagai pelik. Dari tak tak? Bagai pelik sejarah anak di Cina, Hok -ho kita peliknya, Alhamdulillah lah dalam hidup kita ni, kita sampai di New Bay apa ni, nama-nama. Tepat Hok orang selera ramah ni. Gapa nama? Pak. Eh? Cheng Yang apa nama Cina? Apa ya? Eh? salji malah tu, Ho oh, suko. Ami air wudhu dengan salji kita. Ini dok belajar saja dalam kita ni. Air itu ialah bermula air sungai, air telaga, air salji. Mana dah hidup pernah habis air wudhu dengan salji? Pernah? Saya seorang baru tak dengan salji. Sini. Ha, ilih kata. Ilih kata ilih. Nantilah ada duit esok pergi berjalan dah. Jalan, eh? jalan tengok-tengok tempat-tempat sejarah. baru kita ngajar tu kita buat ilmu hak kita belajar. hak kita pergi sekali dengan romongan tu ustaz ustaz tok tok guru pondok belaka. Kita kata tuan-tuan guru semua berapa puluh tahun dah ngajar kita pekah Bab taharah. Ada 30, ada 40 tahun. Kata pernah beramal ke tidak lagu ni? Istinja dengan batu. Pernah buat? Tok kaji hidup. Ha kata buat lagi ni. Ah melengung dia. Air kena air juga, tak kena air juga. <laughs> kena air juga rasa. Ha, sebab kita tak biasa. jadi istinja dengan batu sah. Jadi kalau kita masuk tandas loh ni, tandas model-model ni -model, tak ada air, tarik tisu dulu tengok. Ada tisu, kesak ni tisu jadi. Ha. Ai. Hey. Dia main air gitu. Ai, hey. boleh main ya kalau tak basuh ni. Boleh warnanya memang dalam pekoh membenarkan. Nanti pas ni kita jumpa orang okay, waswah. Ha tengok. Jangan ada panjang cerita, kita nak habis tajuk. Ha, dan engkau dan jangan engkau hadap kiblat. Waktu nak buai jangan hadap kiblat dengan kencing dan jangan membelakangi. Tambah apa tambah. Membelakangi, dia tulis membelakangi, tak ada ngah, membelakangi kiblat dengan berak. Jadi waktu nak buai air jangan ngadap kiblat, waktu nak buai tu jangan, -jangan membelakangi kiblat. Dua-dua arah ni tak boleh lagi. Dia panggil timur barat tak boleh nak buai untuk orang Malaysia. Haa, ingat molek. Neh. Ingat molek. Kita tak boleh nak buang air sewenang-wenangnya. Uh, kecuali kecuali dalam tandas. Kalau dalam tandas ulama mereka kata tidak mengapa walaupun ke arah kiblat. Karena itu hana bagi nasihat. Saya beri nasihat kepada muslimin dan muslimat supaya kita kalau nak buat rumah tandah kita tu ukur selalu jangan mengadap ke arah kiblat boleh kata ke, boleh kena boleh kecuali awak beli rumah siap dah apa payah tu eh ulama pekoh kata boleh ke dalam tandah boleh tak boleh pun nabi larang mu jangan ada le tandas cuma tak kalah okay sepanjang hidup kita nak ngadap tandas semua nak buai jadi walaupun ada kelonggaran tapi kita elok mengelak daripada adat kiblat itu itulah lebih baik lebih utama lebih aula. Tulis itu walaupun dalam bangunan tidak mengadap kiblat itu lebih lebih aula. Dan terkadang teruzur mengerjakan demikian itu pada setengah daripada binaan maka dimaaf akan dia kerana masyarakat dah tandah ngadap gini dalam binaan kita nak pusingkan Ni, makuk dia gini, awak duduk letak tengah itu. Pecah makuk. Dengar ada cerita Tok Ayuh Kobar dalam tandas. Dengar lagi. Dia kapur ni tak ada jumpa tandas sepo kerusi tu. Dia gini naik duduk atas pecoh lah tu. Pecah lah kawan tu berkhob dan ni habis darah tu. Pecah dia punya makuk tu naik ke atas bergerak ke okay? berkom pecah. Orang okay, duduk ya dia, dia duduk atas tu. Oh lah, macam-macamlah main orang tua ni. Jangan main. Jadi kerana masyakah dibenarkan dalam bangunan. Dan jangan engkau kencing pada air yang tenang. Tempat air taku Dalam kolam jangan kencing. Sebab air kencing tak berlari di situ. Dan jika banyak sekalipun. Air banyak ni. Tak apa kau kencing tak bang. Lah. Kenapa tu mungkin minum pula air kencing tu? Ha. Air dalam kolam mungkin kencing. Air tak air tak mengalir duduk posisi situ. Pawak minum eh, Ay, Jemaah molek nah. Melainkan ketika hajat Tak ada nak buat, ada nak, buat ada nak kecil duduk Lepas lagi Tak jadi nak jihai tu Sebab air banyak Cuma kita kata dari sudut uh, Kalau kita tahu lah Tak apa nak lah mandi air kecil tu Pasal Setengah-setengah kolej hok hok berkonsi dengan orang bukan Islam. Orang Melayu tak apa nak turun. Dia kata tak pasal berak apa tu tu mesti duk pungah darah macam-macam ya. dan jangan buang air di atas bumi yang keras sebab apa takut terpercik mari ha ni macam dan tempat tiupan angin ha tempat tiupan angin mana kita kencing, angin mari zong nanti air sembuh balik ke kita bersembuh mari lah ke kita Tiada demikian itu memeliharakan daripada kencing yang kebanyakan azab kubur daripadanya. Ingatkan cerita hadis Nabi kita lalu ke kubur. Ingat? Nabi kata innahuma la yu'azzaban. Dua ahli kubur ni sedang diazab. Salah seorang daripadanya kencing tak jaga kebersihan. Dia pacang asih tu makan gigi. Jadi seluar dia kena air kecil Lepas tu dia semaya tak jadi Macam-macam lah Yang seorang lagi Seorang lagi batu api. Suka nak laga-laga ke orang. Dua orang ni kena azab dalam kubur. Wal Maka atas engkau. Ha, habis dah dia punya adab. Maka atas fa'alaika bil istibra' minhu. Maka atas engkau dengan istibra' ha, Tanda ni. Tulis apa? Istibra' maknanya pastikan air kencing tu habis dah. Baru kita basuh. Daripadanya sekuasa engkau daripada ketiadaan keluar kepada had was-was. ini ha, kita bimbang ni. Setengah kita ni, setengah kita, setengah ustaz, dia ajar orang jadi was-was. Jadi dia ajar orang siapa jadi was-was. Bahaya ke tak bahaya jadi was-was? Eh, bahaya benar nah. Apa tak bahayanya? Hmm. Tengok ni. dan hasil ia dengan berdehen. eh. Biasa dah kalau kita pergi ke tandas bunyi orang duk dehen dah tandas. Sebab dia nekan nak suruh tubik air kecil. Dan uruk-uruk zakar. Ha, duk pecek pala suruh tubik air. Pada pihak bawahnya. Gosok bawah tu. Dengan lembah lembut. Mana Jangan duduk pecek-pecek. Wah, jadi semua ni tulis pelajar semua cerita ni sebab dikatakan ada hadis dia kata ada hadis iza ba bal ahadukum falyantur zakarhu salasan apabila kamu kencing hendaklah kamu gosok ataupun uru zakar dia tu tiga kali kata Imam Nawawi Imam Nawawi dalam majmuk kata ittafaqu ala anhu dhaif dikata sepakat ulama mengatakan hadis ini dhaif kerana itu ramai para ulama muhaddiqin betul ulama muhaddiq larang perbuatan ini duk mai gosok duk mai duduk menguruk dalam tandas ni akhir kali rusak dia punya alat buang air itu nah, sebab apa sebab dia akan pergi kepada waswas -was. dia akan pergi kepada waswas -was. -was. Dengar ni. Ada setengah ulama kata tanah Nuh berdehan. <coughs> Lama lah duduk berdehan dalam tanah. Sampai kita ketuk itu. Tubik lah weh. Orang nak masuk pulak ni. Oh, duduk berdehan lagi dia. Satu. Ada setengah orang tu suruh naik tangga. Sudah kecil naik tangga dulu. Lepas tu go. Wata'aluku pil habli. Ada juga suruh gantung dengan tali. Ni cerita-cerita. Hak -cerita, waswah was belakang ni wa taftituz zakar ada dalam video ni tengok video ada seorang ustaz ustaz selebriti masyhur lah dia nya tiktok dia ramai orang okay, tengok ana tengok terkejut dia kata saya sendiri ha itu silap tisu apa waswah orang dia sendiri lepas buat air dia korek dengan tisu zakar tu masih keluar lagi air kita kata inilah kepala waswah yang berlaku dalam dunia ni ajak orang okay, dalam tiktok lagu tu lak jangan duk ajar benda-benda yang benda -benda yang pendek-pendek macam ni. Jangan. Tak payah. Sudah buang air, kita rasa dah berhenti dah air kecil. Eh, dia air kecil ni kalau kita duk duk uruk dia, duk korek dia, dia keluar lagi. Tapi kalau awak awak berhenti, dia berhentilah. Kecuali afan Allah wa iyakum, kecuali orang yang kena nyakit prostat. Tahu penyakit prostat? Ah ha, tu Allah Taala lah selamat kita semua. Kencing tak terus, keluar semua itu cerita lain. Tapi kalau prostat dia ada break molek, tak ada masalah. Dia sudah buang air, dia break juga, berhenti lah. Tak ada duduk berdahan-dahan, tidak payah duduk melangkah sana, tarik tali lah. Hak berat benarnya, hak video sana ni. Tak jumpa lagi kita ni. Hak video sana ni, dia kata dia sendiri yang ambil tisu, dia korek, dia punya dia punya lubang keluar air kecil tu, ada lagi air. Allah kata ni lah bapak waswahnya. Duk ajar benda-benda pelik pada orang. Jangan, jangan duduk main waswah kita ni. Pasal tu lah kata ulama kullama fatahal insanu zakaruhu faqad yakhruju minhu. Setiap kali kita duk korek dalam zakat akan keluar air. Walau tarakahu lam yakhruj minhu. Kalau dia tinggal tak keluar pun. Sebab itulah ada ada hadis. Dia kata lepas pada kita buang air, kalau takut waswah kita ambil air kita renjis di kain tu. Renjis dekat zakar tu. Peh. Kalau kata warna basah ni, eh aku renjis hak ni Yo ko, takut nak keluar mulai kecil. Tu jadi waswah tu ha, Jadi banyaklah keke waswah ni Dalam masyarakat kita ni banyak waswah ha, Jadi jangan duduk main Benda ni tak usah duduk bermudah-mudah Tak usah duduk main Korek-korek tak ada hmm. Baiklah cukup Kata Imam Nawawi cukuplah dengan kita buang air. Kalau kita rasa dah berhenti, dah tak duduk korek-korek, jangan duduk cari lagi. Jadi tak perlu. Kecuali dia ni dia ni ada penyakit. Penyakit apa? Penyakit prostat tadi, air kencing dia tak berhenti Atau dia panggil air kencing tak tos. Ah ha, itu terpaksa lah kena. Allahul musta'an. Baik. Habis dah kita. Dan istinja olehmu dengan batu. Ah ha, ni, toleh. Darjat yang pertama first class istinja dengan batu kemudian dengan air buat dengan batu ambil tisu dia kesak batu air itu comel maka jika memilih engkau salah satu daripada keduanya maka air itu afdal macam kita lah, ni kita ambil air dan dahulukan oleh kamu akan kubul pada air dan akhirkan oleh kamu akan dia pada batu ha, kubur dengan dubur ni, ni. Baik. Dan baca olehmu, oh, baca ni biasa ni tak? Hmm. Baca olehmu bila kita istinja baca doa ni. Allah oh, baca. Allahumma, Allahumma hassin, farji hassin farji anil fawahishi wa tahir qalbi minan nifaqi tulis makna dia dia tak, terjemah tu Allahumma hassin farji ya Allah jagalah farak aku ni daripada terjebak dengan fawahish dengan zina dengan liwat dengan benda-benda keji wa tahir qalbi minan nifaq dan bersihkan hatiku daripada nifaq ya, ini, ini bacaan biasa ini bacaan uh, fiqh baiklah Wa alaika bittayamun fi kulli shay. Nah, wa alaika bittayamun fi kulli shay dan halang kau banyak menggunakan tayamun. Apa nama tayamun? Guna hak kanan tu. Dalam semua urusan kamu, dalam semua urusan kita, kita banyak guna kanan, guna tangan kanan. Urusan yang baik-baik. Melainkan pada pekerjaan pada menghilangkan najis-najis Anak gila najis nak basuh nak masuk berak basuh kecil guna tangan kiri dan menghilangkan segala yang luak-luak. Apa dia tahu makna luak ni? Boleh hadiah dia malam ni. Apa dia luak? Boleh ko arak qazar. Qazarun. Apa dia qazar? Ha? Qazar ha? ni makna kotoran. Benda-benda najis, benda-benda benda-benda kotor guna yang tangan kiri dan masuk pada tempat yang sya'annya sya'annya mana keadaannya tulis terjemahan tok syekh ni tok arab tok ayah ni dia dia guna bahasa arab dan kamu masuk pada tempat yang keadaannya dibilang luat istiqzar tempat yang kotor maka sayugianya diperbuat akan demikian itu dengan kiri masuk tandas tangan kiri lah masuk masuk tandas guna kaki kiri nak masuk tempat maksiat guna kaki kiri nak isak okok guna tangan tangan kiri sebab okok tu najis guna tangan kiri tangan kanan untuk syahadah asyadu ala ilah lallah guna isak okok tangan kiri kalau ada isa okok muka ayat dia baca kiri dia kata pasal apa kanan untuk makan kiri untuk syaitan jadi sedia molek <ti Tekanmaan> oh baru kena menapa pun mudah <ti> ah, <kita Technology> dia pandai budak ni nganyi aku Dan apabila ah ha, tulis, tulis, tepi. Adab bersin, habis dah tandas ni, pak keluar kita. Dan apabila bersin engkau, maka engkau rendahkan dengan dia akan suara engkau. Jadi kita tutup mulut biar tak bunyi kuat. Dan tutupkan akan mulut. Bila tutup mulut tu dua sebab lah. Yang pertama supaya tidak tidak bunyi kuat. Yang kedua takut sembuh mari. Hak dalam tu keluar dah. setengah orang ni pisau nak. Acho dia kata. Dia tambah tambah pula pada dia bunyi zikirlah. Ya. Ha itu tak usah duduk banyak, tak usah, tak duduk. Tak duduk kuat bunyi. Satu lagi bila kita bersin takut keluar ni, keluar bakteria dia panggil bakteria jadi kita tutup. Dan baca orang mu alhamdulillah. Lepas kita bersin kita kata apa? Alhamdulillah. Orang sebelah kata apa? Ya rahmukallah. Orang boleh saya jawab pula? Ya hadikumullah ya. wa yuslih balakum. Ha, dalam kitab perisai muslim tu ingatlah belakang ha. Alhamdulillah. Dan jangan berludah. Melainkan pada kiri engkau atau di bawah tapak kaki engkau yang kiri. Kalau kita nak meludah. Jangan tuh. Depan itu tak? Tok bawah kaki tu. Jangan beradak. Ada orang kata hai, ni dalam solat je. Dah, luar solat pun sama juga. Jangan ludah depan. Kita ludah tunduk bawah tu. bawah kaki atau ludah belah kiri. Kalau tak ada orang lah ada orang belah kiri pun tak boleh juga. Dan atas engkau dengan menutupkan mulut-mulut. Oh, habis dah. Tulis. Tulis tajuk aku pula. Menutup menudung menutup bekas bekah makanan, bekah minuman pada waktu malam. Dan hendak engkau tutup mulut-mulut akan segala kereba, kereba, kereba. Tole kereba ni macam tong air, botol itu mana keribah Dulu kalau kata kereba ni dia buat daripada kulit kambing, kulit kambing. Lepas ni orang tua kulit dia orang buat dengan plastik, tong, geling, gapo lagi orang panggil Botol, ha, tutup botol dan menudungkan segala bijana apa dia bijana berapa dia bijana weh ha segala bekas ha bekas-bekas kita ni pinggir ke makuk ke puyuk ke tutup jangan tengangau gitu dan menguncikan pintu rumah pintu rumah kita kena tutup kunci jangan tak kunci masuk pencuri dan lebih-lebih lagi pada ketika hendak tidur ha nak tidur lagi kena tutup lampu kena tutup dan ketika keluar dari rumah pun kena tutup pintu tutup lampu kunci pintu dan jangan engkau tidur hingga padamkan segala api ha di hulu pada rumah api dahulu daripada pelita atau lain atau ungkap kambus akan dia manakala kita guna unggul api padamkan dia takut mari angin kuat kat zoom naik atas rumah kita ataupun mari tikus ke langgar aa, dia panggil apa ni langgar pelita kita bakar rumah dan ah sudah tulis kalau bekah terbuka contohnya kita ada gelas kita minum air semalam nah sudah minum gelas dia ngangong gini sepatut kita tuduh terbalik gini kan kita tak gelas macam ni apa nak kita apa kita nak buat ha, nah, kalau ada gelas lagi ni apa kita nak buat tengok kita tak ada gelas kita nak, nak tunjuk Pandai-pandai tu tak? Mana tuduh terbalik kita. Gitu. Dan apabila pagi-pagi bejana itu terbuka ataupun dia panggil qirbah. Ha, uh, Graiba orang okay, Melayu orang okay, Melayu kata graiba. Graiba tu makna uh, kulit uh, botol lah senang, botol ke tong air ke. Terbuka. Gelah kita, botol kita tak tertutup, terbuka. Maka jangan engkau minum akan air yang padanya dan jangan engkau pakai akan dia Melainkan pada barang yang dipakai Padanya air yang mutanajis Jangan minumlah, jangan minum air itu ha, Jangan minum air itu Padahal ia suci Air itu suci Tapi nak minum tak berani takut sebab Apa sebab Dan tetapi dipakai akan dia itu khotor mana bahaya Dan telah menyebut oleh Syekh Syekh Ibn Arabi Tuan-tuan tulis ni. Ibnu Arabi ni tak ada aliklam lam. Hak dalam tafsir pagi tu Ibnu Al-Arabi yang tu baik. Yang ni tulis Ibnu Arabi. Ibnu Arabi ni satu seorang tokoh ulama yang kontroversi. Pahamnya dia adalah kitab Futuhat. Al-Futuhat ni banyak pandangan-pandangan dia wahdatul wujud. Jadi Tanda itu, letak garis bawah. Ini di antara para ulama yang kita tak boleh ambil pandangan dia. Boleh itu. Jadi kita tukar, tak ada masalah kita ini pandangan saya, pandangan saya. Tulis saja. Dan telah tersebut tulis letak garis saya bawah kita. Tukar. Ini kita tahqiq kita ni. Dan telah tersebut dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tulis macam tu. Kalau awak mengajar esok guna perkataan ini dan telah tersebut dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam bahawa yang sahih dalam riwayat dalam sahih Muslim bahawa dalam setahun itu satu malam yang mubham yang tak diketahui malam mana turun padanya segala penyakit turun segalanya pada penyakit maka tiada membetuli ia akan bijana bekah yang terbuka dan keribah yang terbuka, botol-botol yang terbuka itu yang penuh air malaikat masuk ia padanya. Kerana itulah menyuruh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan mengikatkan segala mulut-mulut botol, mulut-mulut bekas-bekas air, tongtong -tong, dan menutupkan segala bijana bekas-bekas, ha, maka dan apabila tiada mendapat engkau akan barang yang dibuat penutup dengan dia akan bijana maka jadikan olehmu atanya kayu dan sebutkan oleh kamu akan nama Allah dan tawakal engkau atas Allah innallaha yuhibbul mutawakkilin Allah Taala itu suka kepada orang yang bertawakal. Contohnya kita kata bekah ni tak ada tak ada tudung. Jadi kita ambil sodek ke, ambil kayu ke, letak atas tu kita kata bismillah. Insyaallah dia terkawal. Sebab apa? Tulis. Adih ni dalam dalam muslim tulis hadis hadis sahih tak perlu kepada Ibnu Arabi kita ambil hak hak, nabi terus qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam nabi kata ghatul ina tulis ku arab al ina tutup oleh kamu akan bekas wa auku siqa ikatkan mulut-mulut botol bekas-bekas bekas air Fa inna bi sanati lailatu. Bainabi sanati lailah. Kerana pada satu malam itu lailah, satu malam yanzilu fiha waba'un. Ah ha, dengar. Satu malam akan turun penyakit. Malam mana tak tahu. Dalam setahun tu ada satu malam. Dan orang-orang pengkaji-pengkaji wabak penyakit ni pun, doktor-doktor yang berkaji tentang tentang wabak ni pun penyakit ni dia kata ada dari sudut sainnya ada mana boleh tak ada nabi sebut dalam hadis sahih ni yanzilu fiha wabaun akan turun padanya satu malam waba la yamuru bi inain laisa alaihi ghitaun dia tak mari tak jumpa bekah-bekah yang tak ada tutup au siqaun laisa alaihi wika ataupun mulut-mulut mulut-mulut botol yang tak tertudung illa nazala fihi min zalikal waba nasaya wabak itu akan masuk dalam air bila kita minum kena nyakit kita ha. Nah. tulis itu hadal hadis rawahu muslim hadis sahih diruayat oleh Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu jadi malam mana tak tahu yang pentingnya laylah satu malam jadi hadis sahih jadi tulis tadi itu. Allahu Akbar. Ini ini dipanggil penjagaan kesihatan. Lepas tu ana baca dalam kitab Jawi ada tidak kalau kita sakit tekak nak suruh sedak suara kita ambil air kita rendam apa dia ni ni orang tua oh, biji macam orang budak-budak panggil telur katak selasih tak selasih jemur tengah hembun Bercanggah ke tidak dengan Nabi Nabi larang ha, Kadang-kadang fatwa kita Itu dia tak panggil fatwa Dia panggil petua Petua orang tua ni ada kalanya bercanggah dengan Dengan apa? Dengan yang disebut oleh Nabi SAW Jadi kita ikut Nabi itu tu ha, alam Jadi hadis ni sahih Selesalah masalah kita ni Anak-anak Hadis ni uh, apa ni salah satu daripada ilmu sains yang akan dia panggil hai'ah i'jazul ilmi mereka akan kaji tentang macam mana nabi boleh tahu satu malam ada wabak Allah Taala bagi wahyu pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jadi kita pun nak tudung nak tutup tutup kalau kita kata botol tak ada tudung ambil apa pen ada pen ambil pen tak atas letak atas botol kita ambil pen tak atas botol kita ni letak macam ni ha gitu tok kita kita baca bismillah jadi insya Allah dia tak masuk ayat itu. Satu lagi, bila kita masuk rumah. Kita masuk rumah, kita baca bismillah. Syaitan tak masuk. Nah. Syaitan ni, dia jahat ke baik. Mereka tahu mana dia jahat. Tapi, walaupun dia gitu perangai dia, tapi dia tak masuk dalam kawasan-kawasan larangan. Bila kita baca bismillah, dia tak masuk. Terkawal dia. bila kita baca bismillah dia tak makan. Orang okay, ni pak kali bismillah Dia ngomong lagi tak? Ha. Mana nak kasih saya tanya orang. Okay? ada waktunya saya tanya, saya terminal jin nanti min wan saya annas lebih teruk daripada saya jin. Saya jin dengar kata bila kita nak buka pakaian kita baca bismillah dia pun tak tengok aurat kita. Tak nampak. Orang okay, nampak tak nampak? Enya skodeng boleh. Skodeng kau jangan ngitau kan. Ah. Ji kalau kita masuk rumah kita baca bismillah dia tak masuk. Nak kita tandah bila kita baca doa dia lari. Jadi dia ada lebih dia dia lebih disiplin pada orang-orang ni tak kira. Dia mengintai belaka ni datang gerepuh masuk belaka, kita kata itulah di antara perkara yang tidak boleh. Allahu akbar. Baiklah para pelajar sekalian, kita break di sini. Insya-Allah kita akan sambung lagi dalam sidang akan datang faslun tulis pelajar faslun wa alayka bi tulil muksi wa kasratil julus bil masjid insyaallah dan sidak datang bab i'tikaf dan kelebihan duduk dalam masjid subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa sallallahu ala nabiyyina muhammadin وعلى اله وصحبه اجمعين والحمد لله رب العالمين